sedikit maklumat kepada media tentang bawa masa ini kita menghadapi sedikit masalah masalah apa ni? Kualiti air. Kualiti air di kawasan Melimau. Jadi pada waktu ini kawasan Melimau terjejas daripada kualiti air kerana berlakunya pencemaran di Sungai Kesang. Jadi pada masa ini SMB telah pun mengambil tindakan yang pantas ya untuk menyalur memberikan bantuan apa ni, supply air kepada penduduk-penduduk yang terlibat di kawasan Melimau. Pencemaran air ini adalah kerana apa ni, kadar kandungan asid ya dia agak tinggi dan menyebabkan air di segi kualitinya memang terjejas. Dia berubah rasa, berubah warna dan memang tidak sesuai lah untuk diguna untuk apa ni, untuk makan minum. Jadi untuk menerangkan selanjutnya mengapa perkara ini berlaku dan apa tindakan yang sedang kita ambil sekarang ini, saya serah kepada CEO SMB, Engineer Datuk Engineer Khalid untuk memberikan situasi yang sebenarnya yang berlaku sekarang di Sungai Kesang dan kawasan-kawasan yang terlibat di Melimau dalam penyaluran bekalan air di sini. Silakan Tuan Khalid. Kita buat siasatanlah mengapa air berbau dan sebagainya. Dan pada Jumaat malam tu kita dapati air mentah tu pH dia terlalu rendah, terlalu tinggilah, pada kadar lebih kurang 3. Jadi menyebabkan loji tidak boleh merawat air itu. Biasanya air dalam 5.5 hingga 6.57 kita boleh rawat. Jadi kita tutup loji itulah. Jadi selanjutnya kita tutup loji mulai hari Jumaat malam. Malam kita mulai tutup loji lah. Sehingga hari ini bagi mencari punca kenapa berlaku kejadian ini. Dalam masa yang sama besoknya kita flush semua air dalam pipe lah. Kita flush air dalam pipe. Dan kita dapatkan bantuan daripada pihak SAJ Johor untuk bekalkan air melalui Sungai Rambai sebanyak 3 MLD, lebih kurang 600,000 gallon bantuan air daripada SAJ untuk support ke kawasan Merlimau. Dalam masa yang sama juga kita lajakkan air kita daripada Melaka Tengah ni bawa masuk ke kawasan sana lah. Dan sehingga hari ini hanya beberapa kawasan saja masih belum dapat bekalan air. Dan perkara ini akan selesai insyaAllah malam ni kerana kita ada buat final connection. Ini sekitar bandar Melimau saja. Lain-lain tu dah selesai.